Ibu mana? Dapur lah tu. Ibu. Ibu boleh sini kejap? Biar ada benda nak cakap sikit. Kenapa? Biar dah dapat uni ke? Uni mana biar dapat? Ibu tunggu-tunggu juga tau. Ibu dengan ayah tak payah rahsiakan apa-apa lagi dari Pia. Pia dah tahu. Maksud Pia? Pia tahu ibu nak bebas. Ibu dengan ayah nak bercerai. Bercerai? Macam mana Pia fikir nang ibu dan ayah nak berpisah ni? Nak bercerai? Ya. Kalau macam mana besar pun masalah, ibu tak pernah terfikir sampai ke situ. Berat betul tuduhan Pia. Ayah tak sangka yang Pia fikir macam tu. Tapi bukan Pia aja yang cakap ibu dengan ayah nak pisah. Ada orang lain juga yang cakap benda yang sama. Orang lain tu siapa? Kafah rasa dia nak bebas dari ayah Pia. Hah? Ibu nak pisah dengan ayah? Ibu nak bebas. Ibu nak bebas dari ayah. Ibu nak bebas, ibu nak bersara. Ibu dah penat lah. Ibu dah tak nak berniaga lagi. Jadi, ibu tak nak jualan sebab tu ibu nak jual resepi ibu. Pia dah tahu. Ibu, tolonglah. Jangan jual. Sofia kan ada. Sofia boleh tolong. Dah tak boleh tarik balik lah. Sebab ibu dah ada pembeli untuk resepi yang ni kami. Min. Min, dia apa aku semalam? Bertuah rasanya. Tak tahu pula engkau datang roadshow kita hari ni. Aku datang tengok je lah. Boleh. Kau tak pergi makan, In? Aku dah masak, aku keluarlah kejap. Lepas ni aku balik. Lepas tu aku rehat, aku keluar lagi. Aku ada hal lah. Yalah. Okey, ini ada beberapa brosur lagi yang kau boleh tengok. Kalau kau ada apa-apa nak tanya, kau tak payah tanya diorang. Jumpa aku sudah. 1001 soalan aku beri jawab. Banyak betul lah kursus-kursus ni. Aku tak tahu dari mana aku nak mula. Ni berapa lama ni kursus ni? Ada macam-macam, Min. Ada yang pendek, seminggu. Ada yang sebulan atau lebih. Kursus macam mana yang kau cari? Tapi adalah lebih baik kau tanya Sofia dulu. Kenapa pula aku nak kena tanya dia? Aku tak boleh terus daftar ke? Yalah, aku tahulah kau ibu dia. Tapi lebih baik orang yang ambil kursus datang daftar sendiri. Sofia boleh ambil kursus yang berguna untuk masa depan dan kerjaya yang dipilih. Kau tengok-tengok dulu lah brosur yang macam mana, yang mana satu. Kau jangan risau. Nanti aku sendiri yang tolong daftarkan Sofia. Yalah, aku balik dulu lah. Apa yang aku salah cakap, Ayah kena puji kau lah, Ashraf. Semua invoice ni kau settle dalam masa yang tepat. Tak ada satu pun yang tertangguh. Bagus. Mestilah, ya. Orang plan pembelanjaan kedai kita baik-baik. Everything is settled. Cuma ayah perhatikan ada 2 kali kau keluarkan duit dari akaun kita. Besar betul perbelanjaan app pesan? Pesan ada masalah? Tak ada. Mana ada masalah. Isu kecil je. Biasalah app baru kan. Mesti ada masalah teknikal sikit-sikit. Sampai bergaduh? Ayah tak suka tau kalau kau bergaduh dengan pegerai-pegerai. Baik Cik Bakar, Cik Min,
Fauzia, Latifah, Helmi, Rizal. Kita mesti jaga hati mereka. Diorang punya hati, kita kena jaga. Mestilah. Mereka tu customer kita. Walaupun kita pemilik makan ini, kalau tak ada penggerai-penggerai ini, tak adalah makan incorporation. Kemarin kau cakap nak besarkan perniagaan kita. Apa plan kau? Plan Ashraf. Zan, sini. Kau dapat tikus. Tikus mana? Tikus. Bukan tikus tu lah. Tu. Anak singa jadi tikus. Zan, kau tahu kenapa? Adalah tu, marah agaknya. Pelan sikit suara tu. Takut-takut nanti Abang Daud dengar. Abang Daud mungkin tengah tanya pasal belanja makan Ing. Biarlah dia. Bang. Saya dengar ada orang nak beli ani kami. Hah? Kak Min nak jual ni kami? Apa jadi Abang Bakar? Hari tu Fau dengar Kak Min nak bebas. Hari ni Fau dengar Kak Min nak jual pula. Oh. Jadi Fau lah yang bagi tahu Pia yang Min nak bebas. Tenang. Kak Min nak jual ani kami sebab dia tak nak berniaga lagi. Dia nak berehat. Itu maksudnya dia nak bebas. Bukan macam mana yang Fau fikirkan. Jadi, Fau dah salah fahamlah Abang Bakar. Minta maaf. Jadi, siapa yang mengambil alih ani kami? Abang Bakar pun tak tahu. Tapi Kak Min ada cakap yang pembelinya nak datang ke sini. Kita sama-sama tunggulah. Oi! Oi! Tak nampak kau tengah jalan, ha? Ini buat bodoh pula, Hei, awak jangan kau. Mambo. Duduk. Dengar dah jadi abang besar sekarang. Ipiklah kau, mana ada yang besar. Kau macam mana? Okey. Aku dengar ramai budak-budak ikut kau. Kau kasih diorang apa? Kasih dorang apa? Tak apalah. Ni aku tanya kau. Kau macam mana? Okey. Problem lah, bro. Aku kalau cerita kau pun, confirm kau darah up je. Telinga berasap je. Sayang, nak order beratur, Beratur. Bro, a moment Apa ni? Mi rebus? Mi soto? Problem lah ni. Bro, sorry bro. Sorry. Kak Fau, ada Kak Fau masuk kedai Sofia? Macam mana ni, Nasi ayam 2 paket. Leceh lah. Order kedai kau, masuk kedai aku. Kau tahu tak? Sayang. Ni, burger punya order pun masuk dekat nasi ayam. Tengok. Buat pening lah Kak Fau macam ni. Macam mana? Kita tak boleh biarkan. Dia tahu rasa macam boleh sampai. Cik Daud, kita ada problem besar. Semua ada pesan berterabur. Order ni kami masuk kedai burger. Order nasi ayam masuk kedai saya. Macam mana ni Cik Daud? Sofia, relax lah. Ni benda kecil. Ayah, diorang memang macam gini. Kecoh-kecoh sikit. Benda kecil pun nak besarkan. Kita dah lama cakap. Aplikasi pesan tak habis-habis buat masalah. Cik Daud mesti suruh Ashraf settlekan masalah ni cepat. Kalau tak rugilah kita, Cik Daud. Ashraf, you must do something now. Macam mana nak take over ni kami? Kau kerja lebih sikit je dah penat. Please lah, Combi. Aku penat lah hari ni. Tadi kecoh tau. Tak ada berita pasal tempah. Aku risaulah.
Sofia, dari kau fikir benda yang tak pasti, akan lebih bagus kau fikir pasal university application kau. Your future plans. Okay, I can do that. But first, I need some sugar rush. Kau bawa pastry apa hari ni? No, hari ni aku malas nak bake. So, pastry tak ada. Tapi ni biskut ada. Cumi. Biskut ni. Rasa ni. Aku tahu rasa ni. Aku tahu rasa biskut ni. Sekarang baru aku tahu serbuk apa yang ibu suruhkan. Cumi, aku dah tahu. Aku dah tahu. Aku dah tahu. Sofia, kenapa dengan kau ni? Apa yang kau tahu? Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Bawang putih, bawang merah, halia, lengkuas. Serbuk kari, kunyit, tauco, udang kering dan serbuk X. Okey. Masukkan minyak. Malam Pia balik lambat. Awak tahu dia pergi mana? Mungkin dia tengah uruskan tentang universiti dia, Min. Awak jangan risau. Anak kita tak akan lakukan perkara yang tak baik belakang kita. Kau tanya saya pasal Ani kami. Tak sangka pula ramai yang tahu pasal ni. Kawan-kawan kita tu semua tengah tunggu. Tak sabar nak tahu siapa ambil alih kedai kita. Saya pun tak sabar nak jumpa dengan pembeli kita tu. Dia dah hantar kontrak. Nanti dia nak bayar saya 10% deposit. Nanti, siapa pembeli kita? Dia tak tengok kedai kita, tak datang, tak bincang, terus setuju nak ambil alih. Hati-hati, Min. Saya takut kita kena tipu. Dia dah bincang dengan saya melalui mesej. Dia kenal dengan mi rebus saya. Sekarang ni macam-macam teknik skamer gunakan, Min. Dia yang nak bayar deposit, takkan dia nak tipu saya? Mungkin dia kata dia dah transfer. Lepas tu dia minta awak bayar banyak-banyak perkara. Kita jadi kelang kabut, tak periksa, terus kita bayar. Ini taktik biasa skamer gunakan, Min. Apa-apa pun, awak mesti beritahu saya atau Sofia. Yalah, saya tahulah macam mana nak uruskan kontrak tu. Kalau pembeli awak serius, suruh dia datang kedai kita. Tunjukkan diri. Yalah, saya akan bagi tahu dia untuk jumpa lagi cepat lagi bagus. Tak sabar saya nak bersara. Okey, Bang Boy. Sini aku kenalkan kau dengan orang-orang makan Ing. Yang ini selera nasi ayam. Yang cantik dan lembut tu, Kak Fauzia. Yang tu, yang cute tu, Sofia.
anak Abu Bakar dan Kak Min. Bos anak kami. Sofia, jap, I nak kenalkan Man Boy, staff baru I. Man Boy, hai. Nama you lain dari lain Nama aku panjang. Tapi budak-budak aku dengan Helmi kenal aku Man Boy. Siapa tak kenal aku? Man Boy, staff baru I. Ya. Sofia Alina. Ibu ai. I'll catch you guys later ya. Okey. Jom. Sekarang aku tunjuk depan ni. Kak Min nak kena jaga Sofia. Makan sekarang tak macam dulu. Lagi-lagi sejak orang baru masuk. Kemarin, bila Kak Min tak ada, kawan-kawan Hemi datang. Kenapa dengan orang? Kawan-kawan Hemi nampak macam orang tak baik. Mai, barang-barang kat luar bawa masuk, susun ke atas sana. Aku tak nak nanti buka gerai nampak bersirak. Okey, bro. Aku settlekan. Okey. Sayang, pagi. Lama tak nampak Sebo lah, Kak. Kasih saya satu nasi ayam, sup ekstra. Okey, sayang. Sup ekstra. Tak payah tambah duit Thank you. Sup ekstra. Mi rebus 2, mi soto 1 bungkus buah asing. Terima kasih, Ling. Takkan air je. Belilah kuih ke roti ke. Aku belum sarapan lagi tau. Aku dapat kopi free pun dah cukup, Lim, hari ini. Lagipun, aku duduk kat sini hari ini bukan nak makan. Aminah cakap pagi ni pembeli tu datang. Jadi aku nak tengok siapa orangnya. Aku pun nak tahu. Sebenarnya aku bimbang siapa yang akan beli kedai dia. Aku dah baca makan-makan komen. Ramai juga yang berminat, kau tahu tak? Ya. Mana aku nak makan mi soto lepas Mina jual kedai dia ni. Alah, kau buat macam biasa je lah. Beli orang baru. Apa dah hal? Susah, Man. Lain tangan, confirm tak sama rasa. Dah, minum. Ina, kita ni pada pagi sampai tengah hari dah melanggar kat sini. Bila pembeli kau datang? Min, dah setengah hari awak tunggu. Awak mesti penat. Kalau awak nak balik, rehat, baliklah. Betul tu, Kak Min. Biarlah Abang Bakar jaga kedai. Fau rasa kan pembeli tu... Aku pun rasa gitu, Fau. Aku rasa memang pembeli tu tak jadi datang. Nampaknya memang aku nak kena jaga gerai ni sampai bila-bila lah. Cik Min? Cik Min? Kenapa? Saya yang mesti Cik Min. Sayalah orang yang nak beli ani kami. Ya, Ashraf. Bakar ni.
Soal jual beli ani kami ni hal besar. Ashraf jangan main-main. Saya serius. Saya dah transfer Cik Min deposit. Ini kontrak. Kak Min nak jual pada budak Ashraf ni? Ya betul Kak Min. Macam gini, Lim. Kau terpaksa suruh bini kau belajar masak mi rebus dengan mi soto tu. Iyalah. Cik Min dah sedia nak sign? Sofia. Ya. Sofia. I tak sangka ibu boleh terima offer Ashraf. I tunggu resepi rahsia tu dari kecil lagi. Ibu sembunyikan dari I. Tapi sekarang senang-senang dia dijual ke orang. Pada Ashraf lagi. The deal is almost halfway through. Ibu you dah terima duit dah. Tinggal nak sign je. Tapi kenapa Ashraf? I tak boleh terima. I tak boleh terima yang Ashraf senang-senang je dapat resepi turun-temurun keluarga I. Dia dah curi I di tempat. Habis sekarang, dia nak ambil harta keluarga I pula. Patutnya ibu you tu bincang dengan you dulu tau. Ibu I mati-mati tak nak I uruskan adik kami. I faham. Sophie, bukan senang tau nak uruskan gerai. Dah bertahun-tahun dah ibu you, nenek you uruskan tu kedai kerja keras untuk nak naikkan nama ni kami. I tahu. I tahu sebab I membesar dengan kedai tu. I tahu luar dalam pasal gerai tu. Apa yang I tak tahu, cuma masak je. It's not as easy as that, Sophia. Sejak I buka kedai burger, tak pernah satu hari pun I ambil cuti tau. I boleh ganti pekerja I, no problem. Tapi pekerja I tu, dorang tak boleh ambil alih tempat I. You sedia? Ayah dah dengar ceritanya ni dari Cik Bakar. Orang ingat nak bagi tahu ayah lepas ni. Ayah tahu Ashraf ni seorang yang bijak. Boleh buat keputusan yang baik. Selama ini, ayah biarkan. Selama ini, ayah sokong. Yang penting, semuanya jadi baik. Tapi ayah tak sangkalah kau boleh buat keputusan macam ni. Apa ni ya? Orang setakat nak besarkan bisnes kita. Ini satu investment yang baik. Investment aplikasi pesan baru saja bermula. Sekarang kau terjun botol lagi. Ayah tak payah risau pasal app pesan tu. Tu kat mana orang tengah handle. Tapi sekarang ni, Anikami. Anikami satu peluang yang kita tak boleh lepaskan. Habis lepas kau dah ambil alih Anikami, siapa nak uruskan makan tu? Kita cari bekerja. Siapa nak masak? Kita boleh advertise dekat social media, cari tukang masak. Dia boleh masak macam Aminah? No problem bro. Kita suruh tukang masak tu ikut resepi Cik Min dari A sampai ke Z. Bukan mudah macam itulah, Ashraf. Memasak ni memerlukan praktis, kemahiran. Ashraf akan suruh tukang masak tu ikut satu persatu resepi Cik Min. Jangan tukar apa-apa. Not that easy lah, Ashraf. Memanglah not that easy, ayah. Tapi kita kena fikirkan masa depan makan Ing. Semua restoran yang buka franchise, dorang semua ada satu standard resepi. Dorang ikut bahan yang sama, sukatan yang sama, timing masak pun sama. Jadi bila semua dah sama, siapa-siapa je boleh masak. Entah-entah, ayah dengan Ashraf pun boleh masak. Kita kena confident je, ya. Macam ni, ya. Now is the time untuk kita besarkan makan Ing. Anikami is the first step. Bisnes ni bukan pasal investment dan kau untung aja. Apa satu lagi perkara penting yang kita mesti ada dalam bisnes? Mestilah duit. Bukan. Kita mesti jalin hubungan yang baik dengan pegerai, pekerja, pelanggan. Kalau semuanya baik, semuanya jadi senang. Satu lagi, kita mesti ikhlas, kerja sungguh-sungguh. Bukan fikir pasal nak kau untung saja. Apa pendapat kau tentang resepi turun-menurun?
Pertama, resepi itu mestilah special, tuan-tuan. Ya. Dan itu ibarat harta warisan kita. Kan kalau ada orang nak beli, kau sanggup nak jual? Mana boleh, Man. Tak boleh, tuan-tuan. Tak boleh, Tak boleh. Lebih-lebih lagi, resepi itu kita kalau nak buat jualan. Tak boleh. Macam mana pendapat korang semua? Ya. Teruskan komen. Jangan tak komen. Komen pertama, Man. Komen pertama, asalkan jual pada orang yang tepat. Boleh ke? Macam mana, Man? Itu macam mana? Maksud dia kalau kita jual pada dia jual pada adik dia, atau dia jual pada akak dia lelaki. Bagi 1 juta pun saya tak jual. Harta warisan tak boleh ditukar ganti. Lebih baik jual resepi dari kita tutup kedai. Biar orang lain teruskan bisnes kita. Ya, Lim. Apa pendapat kau tentang resepi turun-menurun? Pertama, Ya? Bawa apa ni? Bau macam... Siapa yang masak malam-malam ni? Ya? Ya? Sofia Ailina! Ibu, Ayah, duduklah. Pia nak Ibu dengan Ayah cuba mi rebus Pia. Cubalah. Kenapa muka macam tu? Min, awak rasa dulu. Macam mana ya? Rasa mi ni tak sama. Tapi hampir. Hampir macam mana ibu masak. Pia belajar kat mana ni? Ke Pia curi-curi tengok masa ibu tengah masak? Ibu, Ayah, Pia nak tunjukkan Ibu dengan Ayah yang Pia boleh ambil alih Ibu. Pia nak kerjakan adik kami. Sebenarnya, result Pia tak sebaik yang Ibu fikir. Pia tak boleh masuk local uni. Jadi Pia tipu ibu? Ha? Tipu? Pia tak tahu macam nak cakap dengan Ibu. Cakap aja lah. Apa susah sangat? Min, sabar, Min. Sabar. Susah nak cakap dengan Ibu. Sebab Ibu nak Pia ikut semua cakap Ibu. Ibu tak pernah tanya apa yang Pia nak. Ibu tak macam nenek. Mak,
Min nak berbual sikit boleh tak, Mak? Ofis kawan Min ada kerja kosong. Jadi Min rasa Min nak apply ya, Mak. Nak buat apa, Min? Mak sayangkan Min. Mak dah sediakan semuanya untuk Min. Nak buat apalah Min cari kerja kat luar tu? Mak, semuanya ikut kehendak Mak. Min nak belajar, Min nak kerja, semuanya Mak halang. Min tak nak, Mak. Min nak cari hidup Min sendiri. Mak dah aturkan semuanya untuk Min. Mana yang baik, mana yang tak baik. Mak lagi tahu. Itu yang Mak rasa. Tapi, belum tentu itu yang terbaik kan, Mak? Min, kau dengar sini. Daripada dulu, datuk nenek kita, keluarga kita buat jualan. Itulah rezeki yang berkat. Sampai sekarang keluarga kita. Kau tahu ke tidak? Ha? Kau tahu ke tidak? Mak, Min kesal, Mak. Mak, tak pernah tanya apa yang Min nak. Ibu tak pernah tanya apa yang Sofia mahukan. Pia, walaupun ibu tak pernah tanya, tapi ibu cuba buat yang terbaik untuk Pia. Ibu, tolonglah. Jangan sign kontrak dengan Ashraf. Jangan jual resepi keluarga kita. Ibu, beri Sofia peluang. Sofia janji, Sofia akan belajar sungguh-sungguh dari ibu. Adik kami inilah Universiti Pia. Min, awak beri masa fikirkan. Tengok ni. Pia bersungguh-sungguh nak teruskan usaha arwah mak awak. Tapi saya tak boleh batalkan kontrak saya dengan Ashraf macam tu je. Kan dia dah bayar duit deposit tu. Kita akan cakap dengan Abang Daud dan pulangkan wang deposit. Sekarang ni yang lebih penting, permintaan anak kita. Masalah pesan tak habis, ada hati nak take over kedai orang. Excuse me. This is the only technical problem, okay? Only technical Kak Fau, cepat sikit boleh? Riders nak sampai. Kak Fau cubalah sayang. Bro. Nak main phone pergi balik lah. Jack, kau pack ni order. Kasih dengan Ashraf. Oi, Jack. Kau Helmi tak ada kau tunjuk kat perangai, Kau ke dalam, kat luar sama je. Bingit lah macam. Apa kecoh-kecoh ni, Man? Relax sikit lah. Alamak. Kau panggil orang kasih betul boleh? Nama aku Ashraf. Betul. Apa ni? Salah order lah. Kau tahu buat kerja tak tahu buat kerja. Licin betul lah. Mat. Ashraf kan? You cakap apa tadi? You cakap apa tadi?
Gua licik. Gua barang licik ke apa? Apa ni? Apa ni? Mana Helmi? Aku report bos kau. Gua buat apa ni? Lu mau report pasal apa? Ha? Lu tahu tak? Lu sudah langgar kau punya wayar tau. Ha? Mi! Ni betul tak nak pergi doktor ke? Tak payahlah. Ni dah ada ais ni, nanti hilanglah bengkak tu. Bro. Paisi bro. Serius. Aku cuma nak gertak dia je. Aku tak sengaja swing tangan aku. Tak kisahlah apa masalah kau. Yang penting kita tak boleh jalan tangan. Sekarang ni aku nak kau pack barang kau. Kau pergi balik, kau fikir apa yang aku cakap. Man, gerak lu. Bro, paisi bro. Mi, kau tolong train balik staff kau tu Ni bukan first time tau dia buat kecil-kecil macam ni. Nasib baik muka aku tak ada apa-apa. Besok-besok macam mana? Aku tahu. Aku dah cakap dengan dorang. Aku janji kita tak buat hal lagi. Make sure Sofia Ailina. Abang dah tahu apa kau nak cakap. Aminah dah sign kontrak. Dia dah hantar pada Ashraf. Saya tak sangka yang Ashraf ambil alih. Kalau bukan Ashraf beli, orang lain beli juga. Saya kecewa Ani kami jatuh ke tangan orang lain. Kontrak tu antara Aminah dan Ashraf. Abang Daud tak boleh halang. Jika satu hari nanti Abang Daud nak bersara, sanggup ke Abang Daud tengok orang luar uruskan makan ini? Lebih-lebih lagi, orang yang tak berpengalaman. Ya. Ayah ada apa? Suruh orang tunggu. Orang banyak kerja lah besok. Ayah tak boleh tunggu sampai besok. Dalam bisnes, ada dua perkara paling penting. Satu masa dan satu lagi kejujuran. Tek ul kaki sini. Company Kevin. Ya. Outstanding fees for Pesan App Development. This letter serves as a warning to you with regard to the following outstanding invoice. Please make a full payment within 10 working days, else legal action will be taken against you. Apa ni Ashraf? Selama ni, bertahun-tahun ayah uruskan makan Ing, tak pernah tahu dapat surat macam ni. Ni surat tagih hutang. Hutang adalah musuh nombor satu bisnes, tahu? Selama ni, ayah percaya kau boleh uruskan makan Ing, uruskan akaun kita. Tapi apa dah jadi ni? Ya, ni nanti orang settlekan. Lepas satu masalah lah lagi timbul. Ayah macam dah tak boleh percaya kau lagi lah. Sebelum keadaan semakin kacau, ayah nak kau keluar.